Wakita kita أجرا الله دن أجرا النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كتاب ركوب الدري بدا سني دن سانا من شابك رضا أن الله سبحانه وتعالى در رحمة الله سبحانه وتعالى مدا مدا إن شاء الله دن كحاضرا براء علماء دن صالحين برسما كتاب بدا ملامني الله سبحانه وتعالى مليا كتاب دنيا دن آخرة مريكا دتان دري بدا تنبأ بو كان كرنا أبا أبا ملا كان كرنا من كان صلة الرحم دن menyampaikan kepada kita apa yang mereka dapat daripada daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diharuskan kita ikram mereka ikram mereka dengan uh, dengar apa yang mereka sampaikan kepada kita dan azam kita peramal dengan apa yang kita dengar insyaallah insyaallah taala daripada daripada mereka insyaallah sebelum kita dengar bayan iman dan bayan takwa dan bayan uqwa uh, daripada Maulana baba kita akan dengar uh, sedikit ucapan daripada داتو ابو حسن حسن بل يتفضل جزاه الله خيرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد. Yang uh, berbahagia yang dikasihi Bapak Mi Al-Fadhil uh, Ustaz Alhamdulillah Dan yang dimuliakan um, Datuk Seri Muhammad Zain Muhammad Dan ahli keluarga yang mereka Dan juga pada saudara dan saudari Saya bukan memberi ucapan Hanya sekadar untuk memperkenalkan Siapa dia Bapak Mi ini Setakat yang saya faham Setakat yang saya kenal Terus saudara saya mengenali Bapak Mi ini Secara dekat Rasanya dua kali bila kita berkunjung ke Thailand uh, Baba Mei bermastautin di Golok Alhamdulillah Dan Baba Mei juga adalah salah seorang Yang uh, merancang, yang mengendali, yang menjalankan Yang mengorganis, yang merancang seluruhnya Tentang pergerakan-pergerakan jamaah kita di seluruh Thailand Jadi uh, beliau adalah salah seorang daripada Majlis Syurah Kepada Syurah Thailand yang biasanya berulang alik ke Yala ke mana markas besarnya di Yala dan kemudian uh, cover hampir seluruh di Thailand seluruh Thailand khususnya di provinsi-provinsi di selatan Thailand di mana masyarakat Islam itu merupakan di antara penduduk majoriti di negeri Thailand itu. Nombor dua, saudara uh, keistimewaan yang ada pada Bapak dalam umur 72 tahun sekarang ni. Dua tahun lebih agak dewasa daripada saya Tapi mempunyai energi yang Alhamdulillah Kesana kemari, kesana pagi non-stop Saudara-saudara tidurnya berapa jam saya pun tak tahu Tapi yang inilah tuan-tuan dan perempuan Dia telah mendedikasikan Telah menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu SWT Hampir seluruh kehidupannya Dan kalau saudara lihat insyaAllah Saya dan teman-teman mendengar Ucapan beliau, mendengar bayan yang disampaikannya MasyaAllah saya merasakan di antara isi kandungan dan penyampaian Yang sangat-sangat uh, merusuk, uh, menusuk jiwa dan lekat di hati kita insyaAllah Dan malam ini agaknya oleh kerana saya datang tadi Jam tuan-tuan dan puan uh, Hujan lebat daripada Kuala Lumpur, daripada Ampang, daripada Sepang, daripada mana-mana pun jam Jadi mungkin sahabat-sahabat kita dalam perjalanan sedang menuju ke tempat ini Apapun tuan-tuan dan puan, satu benda yang saya nak, -nak sebutkan um babame tidak pernah tidak meraihkan kita dalam keadaan kita bermalam di markas di golok markas golok tu barangkali dengan uh, dewan ini agaknya 10 kali dewan ini tak sama lagi besarnya dengan markas golok uh, bila kami sampai di sana baru-baru ini tuan-tuan dan puan kehadiran masya-Allah agaknya ribuan saudara ribuan dalam kehadiran mingguan mereka dan saya diberikan peluang untuk menyampaikan sedikit kuliah di sana. Alhamdulillah sambutannya begitu baik. Tapi bukan itu yang saya nak sebut. Dalam masa satu minit terakhir ini, tuan-tuan dan puan, saya lihat ada kualiti manusia ni. Kualiti yang tidak ada pada saya agaknya kualiti. Bagaimana Baba Mei meraihkan tetamu-tetamunya. Dia memasak sebahagian daripada masakan, dia menjamukan, dia melihat di tak pinggan itu cinta sepenuh kurang ditambah kurang ditambah kurang ditambah. Dia meraihkan daripada awal sampai akhir dengan muka yang senyum, dengan muka yang sangat menggalakkan, dengan suka yang sangat meraihkan. Yang inilah kita banyak belajar tuan-tuan dan puan kerana meraihkan tetamu ini sunnah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu tuan-tuan dan puan tanpa memanjangkan kata saya dengan segala hormatnya mewakili Datuk Seri Muhammad Zain Muhammad keluarganya dan juga teman-teman yang hadir bersama dengan Ustaz Abdullah. InsyaAllah kita mempersilakan yang berbahagia, yang dikasih Al-Fadhil, Tuan Guru Baba Mi untuk memberikan ucapannya kepada tuan-tuan dan perempuan pada malam ini. Silakan Baba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال الله سبحانه وتعالى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى، صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى، قيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وقال عليه الصلاة والسلام: Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din atau kama qala alaihi s-salatu wassalam Pada hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala saya tidak sebut satu persatu nama cuma dengan hormat dan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala telah pilihkan kita dan telah jadikan kita umat baginda sallallahu alaihi wasallam umat yang terakhir. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah usaha di atas umat ini supaya setiap umat ada fikir din, fikir agama dan ada risau tentang agama. Kerana dengan agamalah Allah Subhanahu wa taala akan selamatkan kita di dunia dan juga di akhirat dengan agama sahaja keluarga kita anak isteri kita sahabat handai kita dan seluruh umat akan selamat di dunia dan juga akhirat hanya dengan agama Allah Subhanahu wa taala agama adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala perintah yang disuruhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ada perintah dilarangkan oleh Allah Subhanahu taala itu dinamakan agama dan yang kedua wama atakumur rasul fakhuduh wama nahakum anhu fantahu apa-apa yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam fakhuduh hendaklah kita ikut kita taat dan kita amalkan wama nahakum anhu fantahu apa-apa yang dilarang oleh baginda sallallahu alaihi wasallam hendaklah kita tinggal dan kita jauhkan. Ini dinamakan agama. Dan dalam agama ada kekuatan. Karena ada perintah Allah Subhanahu wa taala. Setiap perintah Allah adalah kuat karena datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan agama kuat sebab datang daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dua kekuatan, kekuatan Allah dan Rasul yang mana kalau kita amalkan agama dengan agama dia dapat ubahkan kehidupan kita dengan agama Allah tinggikan kita kerana dalam agama adanya rahmat Allah Subhanahu wa taala dalam agama adanya sakinah ketenangan jiwa dan dalam agama ada hifazah jagaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan dalam agama juga ada nusratullah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala dan dalam agama juga ada barakah kehidupan kita harta kita rumah kita keluarga kita Allah bagi keberkatan dan dalam agama juga ada izzah kemuliaan seseorang hanya dalam agama dan Allah jadikan dalam agama juga kehidupan dunia dan juga akhirat agama bukanlah semata-mata akhirat tapi agama akan bawa kita selamat dan tinggi mulia di dunia dan lebih lagi di akhirat. Maka Allah Subhanahu wa taala telah utus baginda sallallahu alaihi wasallam kepada semua umat supaya dapat kekuatan yang ada dalam agama. Maka Allah bagi tahu dalam Al-Quranul Karim ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam datang selepas Nabi Isa alaihi salam tinggal dunia ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala ke langit Maka ketika itu dalam Mekah Madinah Hijaz orang-orang telah tinggalkan agama sedangkan Baitullahil Haram masih ada tetapi bila tidak ada usaha di atas agama kerana agama datangnya dengan ada usaha dengan amal dan dengan usaha barulah agama itu akan datang maka Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ketika disebutkan amal jahiliyah di dalam Baitillahil Haram ada berhala-berhala sebanyak 360 berhala. Orang-orang Arab sendiri telah sembah berhala. Dan ketika itu juga hiduplah amal-amal jahiliah seperti mabuk, zina, pencuri, penjahat, peroboh, pembunuh, pembohong, penipu. Maka Allah Subhanahu wa taala telah hantar baginda sallallahu alaihi wasallam ketika tidak ada lagi ugama dalam Mekah, Madinah dan Hijaz. Maka kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk ubahkan kehidupan manusia dan supaya manusia dapat kekuatan yang ada dalam agama, maka Allah Subhanahu wa taala telah bangkit baginda sallallahu alaihi wasallam. Izba'an safihim <Sess> rasulan min anfusihim yatslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin ketika ayat ni Allah Subhanahu taala terangkan apabila Allah Subhanahu taala bangkitkan seorang rasul di kalangan mereka iaitu orang-orang Arab bangsa Quraisy Allah telah bangkitkan baginda sallallahu alaihi wasallam baginda telah bawa dengan tiga perkara supaya agama itu ada kekuatan pertama yatlu alaihim ayatihi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Abdullah bin Abbas telah menerangkan yatlu alaihim ayatihi yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan datangnya Nabi dengan bawa berita-berita kebesaran Allah Subhanahu wa taala membaca ayat-ayat kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala dan Abdullah bin Abbas bagi tahu ayat inilah menandakan yatlu alaihim ayatihi yaitu dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah datang dengan dakwah dan telah hajarkan umat siap orang buat usaha dakwah. Kerana datangnya dakwah, Allah ikatkan dakwah wujudul dakwah wujudul iman. Apabila adanya dakwah, maka iman akan wujud dan dengan iman baru manusia dapat amalkan amal ugama. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pilih tiga gulungan Pertama laki-laki iaitu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Yang kedua perempuan iaitu Siti Khadijah al Kebera radhiyallahu anha dan yang ketiga kanak-kanak iaitu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dan tiga golongan ini sebagai orang-orang yang tanggungjawab untuk amalkan agama dan menyampaikan agama. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pilihkan semua orang sahabat sama ada orang kaya, miskin, orang banda, orang kampung, orang tua dan kanak-kanak, laki-laki dan perempuan, orang alim dan orang awam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah hajarkan pertama kali adalah dakwah. Dan yang kedua tazkiyah wa Bila datangnya dakwah, maka iman wujud dan dengan iman manusia ada kegairahan untuk buat tazkiyah dalam amalan-amalan untuk jagakan sembahyang Puasa, haji, zakat, zikir, tilawah, Al-Quran, taklim. Apa-apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu SWT. Bila datangnya iman, maka semua orang suka untuk buat amalan. Maka Nabi SAW telah hajarkan daripada pagi sehingga petang. Daripada waktu malam sehingga pagi. Disibukkan dengan amal. Ulama' bagi tahu tazkiyah adalah bi'ah ugama. Suasana ugama akan wujud bila ada bi'ah ugama. Bila ada suasana ugama, maka ugama akan wujud. Kerana manusia terbahagi kepada dua bahagian. Pertama, orang dapat buat amal ugama dengan kekuatan iman. Dan yang kedua, orang dapat amal ugama dengan adanya bi'ah. Bagaimana orang yang datang ke Mekah, Mekah tul Mukarramah, Madinah tul Manawarah. Walaupun mereka tidak ada kekuatan iman, tapi dengan ada bi'ah ugama, maka mereka dapat ikut ugama. Walaupun masa sebentar, kadar 40 hari, 50 hari masa di Mekah, di Madinah. Maka semua orang ada kesukaan, kesukaan untuk amalkan ugama. Maka dengan amal ugama, bi'ah, suasana ugama telah wujud. Dan yang ketiga, Nabi SAW, bila umat dah suka untuk amalkan ugama, maka Allah SWT datang bagi Nabi SAW, wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Nabi SAW datang dengan membawa kitab. Nabi adalah muallim telah mengajarkan kitab. Bila orang yang beriman, dua kitab Nabi telah sallallahu alaihi wasallam telah bawa. Pertama fadailul fadailul a'mal. Dengan adanya kelebihan-kelebihan amalan. Karena orang-orang yang beriman bila ada amalan, maka dengan adanya fadailul a'mal, kelebihan dalam amallah menjadi makanan untuk orang-orang beriman. Orang beriman ada kesukaan, kegairahan untuk beramal bila tahunya kelebihan-kelebihan dalam satu-satu amalan. Dalam semayang apa dia dapat. Dalam semayang duha apa yang dia dapat. Dalam semayang isyrak, witir. Dan dalam semayang awabin. Dalam semayang tahajud. Dalam berzikir. Dalam baca Quran. Dalam menjadikan hafiz Quran. Dalam mendidik anak-anak menjadi hafiz, menjadi alim. Semua ada kelebihan. Nabi SAW datang dengan kelebihan. Dan yang kedua, wa yu'allimuhumul kitab. Ulama' bagi tahu Nabi datang dengan masail. Karena setiap orang bila buat amalan, mesti kena ada masail, ada ilmiah, kena ada ilmu. Supaya amal tadi diterima oleh Allah SWT. Dan Nabi datangkan dengan masail dua. Satu masail supaya setiap umat tahu kedudukan kita adalah orang Islam. Kita kena tahu kedudukan kita tak sama dengan orang-orang yang bukan Islam. Yang orang yang tidak ada kalimah. Orang yang tidak ada amalan-amalan agama. -amalan yang kedua, masail tentang amalan-amalan. Supaya amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Dan tiga perkara ni Allah Subhanahu SWT telah hantarkan Nabi SAW. Dengan adanya, Yatlu alaihim ayatihi dengan dakwah membacakan kebesaran Allah Subhanahu taala dengan ada wa yuzakkihim tazkiyah dalam amalan-amalan dan dengan adanya wa yuallimuhumul kitab dengan ada ilmu fadail dan juga masail dan Allah ikatkan dengan al hikmah wal hikmah ulama mengatakan al hikmah yakni as sunnah semua dengan ada sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam barulah agama tadi ada kekuatan dakwah bila ada sunnah dalam mendakwah agama Allah Subhanahu Taala dalam dakwah akan wujud kekuatan dan begitu juga dalam tazkiyah dalam sembahyang solat zikir taklim puasa haji zakat umrah baca Quran tilawah semua ada kekuatan bila adanya sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiga dalam ilmiah dalam ilmu juga bila ada sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ilmu itu ada kekuatan Maka Allah Subhanahu Wa Taala telah bagi tahu bandingan-bandingan kekuatan dalam agama dalam surah-surah dalam Al Quranul Karim yang banyak sekali cerita adalah cerita Nabi Allah Musa Alaihissalam. Dalam 30 juzuk Al-Quranul Karim, hampir 20 juzuk Al-Quranul Karim ada cerita baginda Musa AS. Ketika Nabi Musa AS bawa Bani Israel lari daripada daripada kekejaman Firaun dan tenteranya waktu malam sebanyak enam ratus ribu orang dan bila sampai pagi hari di laut merah maka di kanan bukit gunung dan di kiri juga gunung dan di depan adalah laut maka di belakang adalah tentera Firaun serta dengan ha, tenteranya, askarnya kurang lebih satu juta lebih orang di belakang ha, Bani Israel Maka bila Bani Israel lihat kekuatan yang ada pada Fir'aun dan alat-alat senjata yang ada pada Fir'aun. Maka orang-orang Musa, Bani Israel, mereka telah berkata, Qala ashabu Musa inna la mudrakun. Dan telah berkatalah orang-orang yang pengikut Musa, yaitu Bani Israel, inna la mudrakun. Kami semua akan binasa. Tetapi Nabi Musa alaihissalam Karena Allah bagi seorang da'i, seorang Nabi, seorang Rasul. Maka Nabi Musa AS tidak terkesan dengan jemlah dan dengan ramainya Fir'aun. Dan dengan alat senjata yang ada pada tentera-tentera Fir'aun. Maka Nabi Musa AS telah berkata, Qala kalla. Berkata Musa AS, kalla. Tidak sekali-kali. Apa yang dikata oleh kamu, Inna Rabbi sayahdin. Sesungguhnya bersama dengan kami. Bersama dengan aku adalah Allah. Tuhan aku. Sayahdin. Dia akan tunjuk jalan kepada aku. Untuk keluarkan. Daripada tindakan. Daripada tindasan Fir'aun. Dan tenteranya. Maka. Nabi Musa AS ada pengalaman. Di dalam tungkatnya. Sebelum. Daripada itu. Nabi Musa pernah. Buangkan tungkat. Dan telah menelankan. Semua ula-ula ahli sihir daripada Fir'aun. Maka Nabi Musa ada pengalaman untuk buangkan tungkat supaya makan tentera-tentera Fir'aun. Kerana ulama ada berkata mulut ular Nabi Musa AS. Bila Nabi Musa AS lemparkan tungkat tadi, maka dia telah buka mulutnya luasnya se sepanjang 2 kilometer. Musa ada pengalaman untuk buang tungkat dan makan tentera Firaun tapi Musa alaihi salam tidak buat begitu supaya Allah ajarkan kepada umat ini kekuatan bukan tungkat kekuatan bukan alat dan senjata kekuatan adalah perintah Allah dan sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Allah Subhanahu taala telah wahyukan kepada Nabi Musa alaihi salam bagi tahu Nabi Musa alaihi salam Fa'awhayna ila Musa anidrib al bahr. Maka kami wahyukan pada Musa AS. Wahai Musa, hendaklah kamu ambil tungkat kamu. Dan kamu pukul laut. Bukan suruh buang untuk pukul Fir'aun. Tapi pukul laut. Maka dengan qadrat dan kuasa Allah SWT. Telah tunjukkan tungkat Musa AS tadi. Allah telah bukakan laut sebanyak 12 jalan. Dan dapat dilalui oleh Bani Israel 12 jalan dan orang-orang yang bersama dengan Nabi Musa AS tadi kerana mereka tidak faham kekuatan Allah mereka tidak faham keagungan Allah dan kekuatan seorang Nabi mereka percaya pada kekuatan alat senjata yang ada pada manusia maka Bani Bani Israel tadi telah berkata Masya Allah, Allahu Akbar tungkat Nabi Musa adalah begitu kuat sehingga boleh pukul laut terbelahlah laut 12 jalan kerana mereka tidak faham Sedangkan yang belah laut tadi bukan tungkat Nabi Musa as. Musa pun ada pengalaman tungkat, tungkat adalah makhluk dia tidak dapat beri manfaat dan mendorot. Yang kuat tungkat Musa as tadi adalah firman perintah daripada Allah subhanahu wa taala. Fauhaina ila Musa anizrib Dengan kekuatan perintah Nabi Musa as pukul laut tadi Allah belahkan jalan-jalan di dalam laut. Maka ulama ada tulis mengatakan bagi Nabi Musa AS kekuatan yang ada pada tungkat Musa AS bukan tungkat adalah wahyu daripada Allah. Perintah Allah suruh Musa tadi pukul laut maka Allah bagi kekuatan. Hari ini ulama bagi tahu yang ada pada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu kuat wa aqimus salah, adalah perintah Allah suruh kita jaga sembahyang. Ha? wa atuz zakah suruh kita bayarkan zakat. So kita taklim, so kita baca Quran, so kita berpuasa, so kita haji dan umrah, so kita hidupkan amalan-amalan dalam amalan-amalan perintah Allah dan sunnah bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kekuatannya berjuta-juta kali ganda kuat daripada tungkat Nabi Musa Alaihissalam. Tetapi hari ini umat Islam tak paham dalam perintah Allah itu ada kekuatan, dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada kekuatan. Sebab itu Nabi SAW tidak tinggal kepada umat ini alat, senjata, kekuatan untuk lawan dengan musuh-musuh. Orang-orang kafir, Yahudi, Nasara, Majusi, Hatta dengan Dajjal, Ya'jud, Wa Ma'jud akan datang. Nabi SAW tidak usah benda-benda bagi kepada umat. Tapi Nabi SAW telah tinggalkan kepada umat ini kekuatan iaitu perintah Allah SWT dan sunnah bagi Nabi SAW. Dan dalam perintah Allah sunnah baginda alaihi wasallam Allah menerangkan dalam al-Quranul Karim, "Man amila salihan min zahirin Aw untha, huwa mu'minun, fala hayatan hayatum tayyib, walla najzyannyahum ajrhum bi-ahsan makan bi ahsani ma kanu ya'malun ya Sesiapa yang buat amal soleh nah, dalam umat ni Allah bagi tahu sesiapa yang buat amal soleh. Ibni Abbas radhiyallahu anhu bagi tahu syarat amal soleh adalah mengikut cara baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa-apa saja perintah daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam baru dinamakan amal soleh. Min zakarin daripada laki-laki wa unsa dan juga perempuan wa huwa mu'minun dan lagi satu syarat Semua amal tadi kena buat dengan iman Dia kena buat dengan keyakinan Baru ada kekuatan dalam amal Apa kekuatan dalam amal? Pertama dalam dunia Fala nuhyannahu hayatan tayyibah Allah akan bagikan hayatan tayyibah Sakinah Kenteteraman dalam hati seorang mukmin, laki-laki dan perempuan. Bila dalam amalan itulah Ha? Jadi manusia akan dapat ketenangan, akan dapat sakinah, akan dapat kekuatan dan akan dapat hayatan tayyibah, ketenangan dalam kehidupan dunia. Berkat, rahmat, sakinah, ha? semua manusia akan dapat miliki bila dia buat amal, amal soleh dan buat dengan iman. Fala nuhyannahu hayatan <coughs> tayyibah. Ulama kata ini dalam dunia, bukan akhirat. Fala nuhyannahu hayatan tayyibah adalah dalam dunia. Walana juzian nahum ajrohum bi ahsani maka nuyak dan Allah akan balaskan sebaik-baik balasan amal yang laki-laki orang mukmin buat dan perempuan mukminah yang buat amalan akan balaskan amalan yang baik sebaik-baik balasan di hari akhirat. Balasan-balasan Allah sediakan di hari akhirat. Cuma Allah bagi kesan dalam amalan-amalan bila kita buat dengan amal soleh dan buat dengan iman Allah Subhanahu Wa Taala bagi kehidupan, ketenangan. Maka contohnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah usaha di atas sahabat dengan tiga perkara tadi. Supaya setiap orang sahabat pertama buat usaha dakwah supaya dapat kekuatan iman. Yang kedua setiap orang sahabat buat tazkiyah supaya wujudnya biah suasana agama di dalam muka bumi. Dan yang ketiga setiap orang sahabat mereka belajar ilmu fadail dan juga masail supaya dalam amalan-amalan ada gairah untuk buat amalan walaupun di malam hari ha, ada kegairahan dan juga akan betul dalam amalan-amalan maka dengan tiga perkara ini Nabi sallallahu alaihi wasallam telah usaha di atas sahabat kerana ugama itu kuat masa baginda sallallahu alaihi wasallam belum ada lagi alat-alat moden pada masa itu radio belum ada lagi Talibesin belum ada lagi. Internet, telefon akhbar, majalah dan alat-alat moden pun tidak ada lagi. Cuma dalam masa baginda sallallahu alaihi wasallam kebanyakan sahabat ummi dan ummiyun nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun ummiyun maka Allah Subhanahu wa taala dengan betulnya amalan yang ada kekuatan maka Allah Subhanahu wa taala sendiri telah turunkan ayat pada hajjatul wada al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu wa raditu lakumul islam madina bila ayat ini turun ha, mufassirin ulama-ulama telah tulis ahli sejarah telah tulis bahawa laki-laki pada ketika itu kekuatannya amalan agama yang betul maka 100% laki-laki telah semayang berjemaah di masjid karena iman orang-orang beriman wujud daripada dakwah ada iman maka dia akan jadi orang beriman dan orang-orang beriman akan solah bukan di rumah mereka akan solah di masjid karena Allah bagi tahu dalam Al-Qur'anul Karim innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir dan ayat yang kedua innamal mu'minuna allazina idza dzukirallah wajilat qulubuhum bila orang-orang beriman ayat ini telah turun hatta orang-orang yang buta orang yang tempang hatta munafiqin sehingga orang-orang munafik juga mereka datang ke masjid untuk solat berjamaah dan bila ayat ni turun wanita-wanita juga mereka jadi perempuan mukminah Wanisa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabi bihinna setiap orang wanita mereka duduk dalam rumah bila ada hajat ada keperluan mereka keluar daripada rumah dengan hijab kerana mereka jadi perempuan mukminah Ha? dengan kekuatan agama tadi Allah ubahkan dan kanak-kanak juga telah jadi hafiz telah jadi alim mubalik sedangkan madrasah belum ada lagi dengan kekuatan agama Allah telah ubahkan kehidupan sahabat dalam masa 23 tahun Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bagi tahu dalam hadis ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum Sesungguhnya sahabat aku seperti bintang-bintang di langit. Sesiapa yang ikut sahabat, walaupun mana-mana sahabat maka nascaya mereka akan dapat hidayah maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan pada umat ni untuk belajar iman bagaimana iman sahabat ya ayyuhallazina amanu aminu wahai orang-orang yang beriman sedangkan orang tu dah beriman tapi Allah suruh lagi beriman aminu bagaimana nak beriman aminu kama amanan nas Imanlah kamu bagaimana iman itu manusia iaitu sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajmain kerana iman mereka kaljibal iman mereka seperti gunung Allah kuatkan iman-iman sahabat ha? dengan kekuatan iman inilah Allah Subhanahu taala wujudkan agama dalam masa 23 tahun ha? Allah Subhanahu taala sebarkan agama 100% laki-laki, wanita kanak-kanak berada dalam agama dan kekuatan agama inilah Allah telah sebarkan di seluruh alam dan sahabat dapat milik kekuatan daripada agama mereka dapat lima perkara dalam kehidupan dunia pertama Allah Subhanahu Wa Taala telah izahkan mereka setiap orang sahabat laki-laki wanita mereka telah dapat izah ketinggian dengan sebab agama bukan ketinggian dengan sebab benda mereka sahabat tinggi dengan sebab agama kerana agama itu tinggi Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Sesungguhnya Islam tertinggi dan tidak ada apa lagi nak lebih tinggi daripada Islam. Yang kedua, sahabat telah dapat ha? hapuskan jahiliah, dolalah dan juga telah hapuskan kebatilan. Kerana agama datang dengan kekuatan. Wa qul al haq wa zahaqal batil. Allah hapuskan kebatilan Zina, mabuk, judi, pencuri Pembohong, perompak, penyamun amalan-amalan jahiliah dalam masa 23 tahun Allah Subhanahu telah hapuskan. Dan yang ketiga, setiap orang sahabat Allah Subhanahu telah bagi keamanan dalam Mekah baik, dalam Madinah, dalam Hijaz sehingga seri-seri gala pun tak dapat makan peliharaan sahabat-sahabat, kambing-kambing sahabat. Ada wanita-wanita datang daripada Yaman, datang ke Madinah, datang ke Mekah, tidak ada seorang pun yang usit wanita tadi. Maka Allah subhanahu wa ta'ala jadi keamanan dalam negara-negara Arab dengan sebab din, dengan sebab agama. Dan yang keempat, Allah subhanahu wa ta'ala telah bagi kekayaan pada sahabat-sahabat. Sebelum mereka beragama, mereka biskin, mereka hutang dengan orang-orang Yahudi. Dan tetapi apabila mereka bawa agama dengan adanya dakwah, dengan adanya tazkiyah, dengan adanya ilmiah, hidup amalan amalan agama di masjid, di kampung, di rumah, dalam kedai-kedai mereka maka Allah telah bagi kekayaan pada sahabat sehingga harta-harta Rom, Farsi jatuh di bawah tapak kaki-kaki sahabat Allah bagi kekuatan pada sahabat dapat milik dunia dengan ugama dan yang kelima yang lebih besar lagi Allah telah hapuskan asabiah perkauman perkauman ni tidak dapat hapus dengan harta, dengan pangkat tapi, tapi perkauman ini akan hapus dengan adanya din yang betul maka Allah Subhanahu taala telah bagi lima perkara ini kepada sahabat sebagai hadiah dalam masa yang singkat maka sahabat telah bawalah agama pergi kepada seluruh alam sehingga kubur-kubur sahabat di Jordan ada sebanyak 35000 sampai 36000 kubur sahabat di Jordan ada yang mati di Yaman, ada mati di Mesir, ada sahabah yang mati di negara China, ada sahabah yang mati di Indonesia. Sahabah 124 ribu orang yang mati di Mekah dan Madinah, Ma'la dan Baqi, hanya 10 ribu lebih saja kubu-kubu sahabah tapi mereka telah pergi seluruh alam untuk bawa agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, Khairul Quruni qarni... sebaik-baik Qurun adalah Qurun aku. Seratus tahun Qurun baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana setiap orang ada tiga perkara tadi, ada dakwah, ada tazkiyah dan ada ilmiah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala telah terhidupkan... dalam Qurun baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ulama tulis. Imam Hanafi juga ada dalam kurun yang Nabi bagi jaminan. Ha? Summal lazina yalunahum. Kemudian diikuti pula seratus tahun. Satu kurun. Summal lazina yalunahum. Kemudian diikuti pula seratus tahun. Satu kurun. Maka dalam kurun inilah Allah zahirkan Imam Hanafi, Imam Hanbali, Imam Maliki dan Imam Syafi'i. Allah telah wujudkan agama dalam masa tiga ratus tahun. Dan selepas daripada 300 tahun, maka umat ni telah tinggalkan. Umat ni tak faham lagi kekuatan yang ada pada agama. Seluruh dunia telah cari kekuatan dalam alat, dalam senjata, dalam wang, dalam harta, dalam pangkat. Sampai hari ini, orang Islam tidak dapat bangunkan. Orang Islam diibaratkan sebagaimana bola. Bola. Ha? Perlawanan bola. Bila orang dapat bola, semua orang ha? balingkan bola tadi buangkan bola tadi. Sebab apa? Dalam bola tadi kosong, dia tidak ada apa satu pun. Dengan sebab kosong, maka orang setiap orang tendangkan bola ke sana kemari. Ha? Bola tadi, sebab kosong. Kalaulah dalam bola tadi ada emas, ada benda, ada duit, ada wang, maka tidak ada orang pun nak tendang bola tadi. Begitu juga umat Islam hari ini, dalam tubuh badan umat Islam adalah seperti bola. Setengah orang buat amalan, buat dakwah, tapi tidak ada kekuatan. Setengah, setengah orang buat tazkiah, amalan pergi haji, buat ibarat, buat umrah dan ibadat tapi tidak ada kekuatan. Jangan kata kekuatan nak bangunkan Islam dalam negara, bahkan dalam Rumah sendiri pun tak dapat bangunkan Islam. Allah Subhanahu taala cabut kekuatan Islam bila kita tinggalkan cara yang diajarkan oleh Allah Subhanahu taala baginda sallallahu alaihi wasallam dengan tiga cara tadi. Maka Alhamdulillah dengan berkat kita dalam umat akhir zaman. Karena dalam umat ini ada lagi fitnah-fitnah yang begitu banyak dan besar. Nabi SAW bagi tahu dalam hadis badiru bil salihah bersegeralah kamu dalam amal-amal salihah jangan kamu tinggal aku tidak tinggal harta pada kamu aku tidak tinggal wang dan pangkat pada kamu aku tinggal amal-amal soleh kepada kamu Badiru bil amali fitanan. Bersegeralah kamu dalam amal-amal sebelum wujudnya fitnah-fitnah. Fitanan makna fitnah-fitnah. Kaqita'in lailil muzlimi. Fitnah tadi akan datang seperti malam yang gelap. Kamu tidak tahu fitnah. Dalam wang tadi ada fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Allah jadi dalam harta, dalam anak-anak kita juga fitnah. Kadang-kadang dalam isteri kita juga jadi fitnah. Maka fitnah ini akan datang akhir zaman dan lebih lagi fitnah nabi bagi tahu fattaqud dunya wattaqun nisa kamu hendaklah takut pada dunia kerana dengan dunia ni adalah satu fitnah yang paling besar untuk jadikan manusia syirik dengan Allah Subhanahu wa taala wattaqun nisa dan hendaklah kamu takut pada nisa orang-orang wanita karena wanita-wanita juga nabi telah betulkan bentukkan jadi perempuan salihah bukan jadi perempuan cantik ha, perempuan salihah Ad-dunya mata'un. Sesungguhnya dunia ni mata perhiasan. Wa khairu mata'id dunya. Dan sebaik-baik mata benda dunia. Al-mar'atu Ialah perempuan salihah. Dalam hadis ulama tulis. Perempuan salihah. Ada enam perkara. Ada enam perkara. Pertama dia jaga solah. Lima waktu. Awal waktu. Dan dia jaga semayang-semayang sunat. Isra, duha, awabin, witir, tahajud malam. Dan yang kedua dia jaga puasa bulan Ramadan Dan puasa-puasa sunat 6 hari selepas syawal Dalam bulan syawal Dan juga 3 hari setiap bulan Dan juga setiap hari kham, Isnain Isnin dan Khamis Dan juga puasa Nabi Daud AS Dan yang ketiga perempuan salihah Perempuan yang jaga aurat dia Bila keluar daripada rumah Dengan ada hijab Ha? Dengan hijab kerana perintah Allah Subhanahu Taala supaya jadi perempuan solehah dan yang keempat dia ada sifat taat ad, pada suami dia Ada ketaatan pada suami Bukan hanya taat Bahkan ada ikram Dan juga ada khidmat pada suami Dalam hadis Wanita-wanita yang holorkan air kepada suami Cuma segelas air saja Bila suami pulang daripada mana-mana tempat Tempat kerja atau di mana-mana pulang di rumah Maka isteri tadi telah horolkan air segelas bagi kepada suaminya dengan senyum mukanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi pahala pada wanita tersebut sebagai satu amal ibadat sunat satu tahun satu tahun amal ibadat sunat perempuan salihah dan yang kelima alhaya'u perempuan salihah ada sifat malu ha malu nak duduk tempat-tempat maksiat tempat yang tidak baik tempat-tempat yang orang-orang yang buat ha maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan yang keenam alhilm lemah lembut Wanita-wanita salihah adalah lemah lembut dengan suami, dengan anak, dengan keluarga, dalam rumah, dengan sahabat-sahabat ada sifat lemah lembut. Dua sifat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, mana-mana wanita yang ada sifat al-haya', ada sifat malu, barulah dia dapat jagakan agama. Dan yang kedua ada sifat lemah lembut. Mana-mana rumah wanita-wanita yang ada sifat lemah lembut, maka ada rahmatlah dalam rumah itu akan berhimpunlah segala rahmat-rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah bagi tahu kaqita'in lailil muslimi fitnah ini akan datang seperti malam yang gelap. Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Kamu akan lihat akan datang sebelum datangnya kiamat. Nanti tengok wanita-wanita akan ramai keluar daripada rumah. Wang akan jadi banyak. Makanan maka, makanan haram akan jadi banyak. Maka ketika itu Nabi bagi tahu pagi-pagi saja orang beriman tapi petang hari mereka telah kufur telah menjadi kafir kepada Allah Subhanahu taala. A yumsii mu'minan wa yusbihu kafiran ataupun petang hari beriman pagi esok akan jadi kufur akan jadi kafir sebab yabi'udunahu bi'arad minad dunya kerana mereka telah mereka telah rebutkan kehidupan dunia, wang, harta, pangkat dan mereka telah gadaikan amalan-amalan agama. -amalan Hari ini kebanyakan orang telah gadaikan. Orang laki-laki telah gadaikan semayang berjemaah di masjid. Wanita-wanita telah gadaikan pakaian. Dan mereka telah gadaikan amalan-amalan sunnah dalam kehidupan diri mereka. Anak-anak mereka telah gadaikan. Dan dalam kampung-kampung cuma nama saja Islam. Tetapi hakikat yang sebenar Islam sudah keluar daripada kehidupan kita. Yang paling takut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi tahu akhir zaman la yabqa min alislam illa ismuhu tidak akan tinggal lagi islam melainkan nama islam saja wala yabqa min alquran illa rasmuhu tidak akan tinggal lah Al-Quran melainkan tulisannya saja amalan quran pun tidak ada lagi masajiduhum amiratun dan masjid-masjid mereka hanya amirah cantik perhiaskan masjid wahya kharabum min alhuda masjid mereka tidak dapat bagi hidayah walaupun azan suara yang sedap bukan orang yang 5 kilo 3 kilo untuk datang sembahyang berjemaah di masjid bahkan orang duduk dekat masjid hampir masjid pun tidak datang ke masjid untuk solat berjemaah Allah Subhanahu wa taala akan keluarkan hakikat kekuatan agama jadi hari ini ulama kata kita orang Islam haji kita buat lebih banyak daripada sahabat masa sahabat buat haji ilmu kita ilmiah yang ada sekarang lebih banyak pada masa sahabat Harta kita orang Islam lebih banyak daripada harta sahabat. Zakat yang kita keluar, sedekah yang kita bagi lebih banyak daripada masa sahabat. Amalan-amalan yang kita buat, setiap amalan lebih banyak daripada masa sahabat. Tapi hari ini umat Islam adalah seperti buih-buih di dalam sungai atau, ataupun dalam laut kerana tidak ada kekuatan. Tapi dengan berkat Akhir zaman Allah telah bangkit kembali satu kerja baginda sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah buat usaha kepada sahabat-sahabat iaitu dengan tiga perkara tadi Maka dalam tahun 1925 yang telah lepas, Allah telah bangkitkan Syekh Ilyas rahmatullah alaih telah bangun untuk buat usaha dakwah kembali dan telah mengajakkan siap orang manusia, laki-laki dan wanita keluar di jalan Allah Subhanahu taala dan dapat buat tazkiyah dengan amalan-amalan dan dapat hidupkan ilmiah, ilmu-ilmu dapat hidup kembali di pondok-pondok, di madrasah, di madrasah. Sebagaimana kami di Thailand dulu, 40 tahun dulu, daripada sungai Golok sampai di Bangkok siap dalam atas jalan orang bunuh orang orang zina orang mabuk orang pecuri masjid-masjid tempat kami di selatan Thailand dulu ada sembahyang hanya dua waktu maghrib dan isyak subuh zuhur asar tidak ada orang sembahyang dan kawasan pertengahan daripada Songkhara Terang Bukit, Kerabi, Phanga sebelum sampai Bangkok ada masjid-masjid yang sembahyang hanya Aidil Fitri dan Aidil Adha. Dan ada masjid yang telah ikat tutupkan masjid dan dalam kawasan terang. Ada juga masjid-masjid orang-orang Islam juga telah jadi murtad dan akhir sekali mereka telah jadikan masjid tempat pelihara khinzir babi. Karena tidak ada amalan-amalan. Tapi dengan berkat adanya usaha dakwah kembali. Allah subhanahu wa ta'ala telah bangun kembali. Bangkit kembali. Bagaimana sekarang dalam selatan Thailand. Masjid, markas dan di Bangkok ada markas. Dan tempat kami setiap bulan. Daripada tiga wilayah. Jala, Patani, Naratiwat. Dapat keluarkan jemaah. Setiap bulan seribu jemaah. Tiga hari di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tempat kami juga ada jur bulan 10 Oktober nanti. Daripada tarikh 20 hari bulan, 21 dan 22. Dan akan keluarkan jemaah lebih kurang 2,000 jemaah. Dan insya Allah dalam perhimpunan ada ulama-ulama yang datang. Bukan untuk Thailand saja. Bahkan kita buat istimewa di Thailand bersama dengan Indonesia, Filipin, Brunei, Malaysia dan juga Singapura. Dan daripada China, Kemboja dan Burma dan juga Vietnam dan juga Laos. Sepuluh negara dikatakan ASEAN akan datang dalam istimak kami di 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 Jala dibuat di Tasik pada tarikh 20, 21 dan 22. Mudah-mudahan kita jemput juga datuk-datuk orang-orang kenamaan di sini dan orang-orang di sini, saudara-saudara di sini juga dapat bersama-sama dengan kami di sana. Dan insya Allah mudah-mudahan dengan ada gerakan begini, ada jemaah-jemaah gerak daripada masjid-masjid, ada ustaz-ustaz yang bagi ceramah, ada orang yang buat kuliah, ada ulama-ulama yang bangun untuk bangunkan agama biah ugama Bi akan ah wujud bagaimana Mekah dan Madinah maka Allah Subhanahu taala dengan rahmat dia kasih sayang dia satu hari nanti insyaallah sebelum dajal datang maka kita persiapkan umat-umat Islam dengan iman dan amal kekuatan dalam amal-amal agama -amal mudah-mudahan rumah kita dapat selamat isteri kita keluarga kita anak-anak kita rakyat dan umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan selamat di dunia dan juga akhirat. Sekadar ini saja, mudah-mudahan Allah bagi taufik, Allah bagi hidayah, Allah jadikan asbab hidayah kepada kita semua. Mudah-mudahan kita akan jumpa lagi di sini di dunia. Kalau tidak pun di akhirat nanti di dalam surga Allah Subhanahu Taala. Mudah-mudahan Allah pilihkan kita semua jadi orang-orang beriman. Bagaimana iman sahabat. Allah jadikan istri-istri kita jadi perempuan salihah dan mukminah. Anak-anak kita semua juga Allah jadikan sebagai hafizul Quran, alim ulama dan dai ilallah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan yang mati sekalian, uh, uh, saya tidak menyangka yang uh, ringkas begitu kan ya. Uh, kita nak dengar lagi sebenarnya tetapi oleh uh, tadi pun uh, sudah memberi kuliah uh, sampai besok pun memberi kuliah dan akan pulang semula ke Thailand uh, sudah tentulah agaknya memerlukan sedikit kerehatan dan sebagainya tapi Baba Mi tak pernah berehat tuan, tuan atas nama agama rehat ni tidak masuk satu dua tiga rehat yang paling-paling yang di bawah sekali itu kerehatan tidur di bawah sekali kerehatan makan di bawah sekali dia punya prioritinya prioriti yang pertama yang unggulnya ialah mendakwahkan agama Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dilakukan oleh Baba Mi. Tuan-tuan sebagai lebih kurang apa yang disebutkan dalam satu dua minit ya. Pertama tadi tuan-tuan dan puan, ayat yang mula-mula disebutkan tadi tidak lain dan tidak bukan kejayaan di dunia dan di akhirat ini bergantung kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan berjaya buat apa pun tidak akan berjaya binalah negara macam mana binalah bangunan pecahkan langit macam mana binalah di daratan binalah di lautan kalau tempat tidak atas nama agama maka itu hanya hanya tuan-tuan Morgana saja itu Fatah Morgana yang kedua yang disebutkan tadi tuan-tuan dan -tuan, puan agama mesti mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala dan mesti mengikut cara mengamalkannya cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak boleh cara-cara sendiri Tak boleh cara A, tak boleh cara B, tak boleh cara C Satu saja caranya Cara yang dibuat oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga tentang perempuan poin yang disebut tadi ya, Tidak lain dan tidak bukan ya kita ni sebagai insan di permukaan bumi ini tuan-tuan dan puan-puan ya, kita ni bertanggungjawab penuh. Tuan-tuan bertanggungjawab, yang wanita bertanggungjawab, yang laki-laki bertanggungjawab, yang namanya suami, yang namanya isteri, yang namanya jiran, yang namanya orang berpangkat, yang namanya orang tidak berpangkat, seluruhnya. Tuan-tuan dan puan, mahkota tugas kita satu je mahkota dia. Mahkota dia ialah kita menjadi alat kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Mahkotanya adalah kita menjadi tuan-tuan dan -tuan, puan orang manusia yang paling awal berada di saf pertama sepanjang masa. Kita berada di saf pertama untuk menjunjung tetap perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat yang disebut tadi tuan-tuan dan -tuan, puan oleh Bapak Mei ialah insya-Allah dalam kita mengamalkan agama ini tuan-tuan dan -tuan, puan mestilah sesungguhnya tuan-tuan dengan keimanan yang kental. Keimanan ini tuan-tuan akan meningkat dengan kita berusaha untuk meletakkan meletakkan keagungan Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman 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 usaha atas iman. 13 tahun di Makkah usah atas iman yang dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Kemudian tentara puan daripada pancaran iman tersebut tergambar waktu mereka berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Di Madinah lah tentara empuan kita lihat transformasi masyarakat ber-ber dapat dilakukan setelah iman mantap, iman orang-orang Muhajirin mantap, iman orang-orang Ansar kebendanya mantap. Pemantapan itu tidak lain dan tidak bukan dibuatkan diletakkan asasnya oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima apa yang disebut oleh Baba Mai tadi tidak lain tidak bukan tuan-tuan dan puan ya, ialah bahawa kita ni ke mana kita nak bawa? Diri kita ke mana kita nak bawa? Isteri kita ke mana nak dibawa? Suami ke mana nak dibawa? Keluarga unit terkecil dalam masyarakat sosial kita ke mana nak dibawa? Tuan-tuan dan puan tidak ada jalan lain yang nak dibawa ialah ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun tuan-tuan dan puan insyaAllah yang ke-6 yang disebut tadi, kita menghadapi berbagai-bagai masalah dalam hidup ini. Berbagai-bagai masalah yang terakhir ini, walaupun tidak disebut secara tegang oleh Baba Mei, tapi saya tahu maksudnya, cabaran-cabaran anak kita dengan dengan handphonenya, anak-anak kita dengan berbagai-bagai gadget yang ada sekarang ini. Tuan-tuan tengok, eh. anak kita tak bercakap dengan kita, dia bercakap dengan telefon. Anak kita tak memandang kita, dia memandang telefon. Anak kita bangun pagi Tuan-tuan dan puan mencapai telefon melihat apa yang ada dalam Facebook, apa yang ada dalam WhatsApp dan sebagainya, tidak melihat ayatullah, tidak melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Inilah cabarannya Tuan-tuan dan puan. Dan adakah kita sebagai ayah, kita sebagai ibu, kita sebagai pemimpin kecil dalam masyarakat, kita dalam unit kecil keluarga untuk melihat ini berlaku begitu saja tuan-tuan. Lara demi lara, lara demi lara, lara demi lara dan Allah tidak pernah menerima manusia yang lara untuk dijadikan mereka ahli syurga Allah Subhanahu wa taala. Yang akhirnya tuan-tuan dan puan apa yang disuruhkan oleh bapa mak tidak lain dan tidak bukan. Marilah kita menjadi ahli syurga tuan-tuan. Bawa anak jadi ahli syurga, bawa isteri jadi ahli syurga, bawa suami menjadi ahli syurga. Tak ada cara lain menjadi ahli syurga. Ahli syurga ialah tuan-tuan orang yang mendirikan agama. Ahli syurga orang yang mematuhi titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Ahli syurga Allah yang Allah, Allah manusia yang mengikut jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahli syurga ialah mereka yang siang malam hati mereka hanya terpaut kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Dan disebut juga tadi tuan-tuan dan puan tidak lain tidak bukan kita menghidupkan masjid. Masjid mesti dihidupkan. Masjid universiti rakyat Masjid adalah tempat kita membina asas kekuatan agama. Masjid adalah tempat kita membina ukhuwah Islamiah yang sejati. Masjid adalah tempat kita merancangkan bagaimana cara yang terbaik untuk kita mengangkat martabat agama Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan, beberapa orang ulama menyebutkan kalau kita pergi ke mana-mana masyarakat, pergi mana negeri dan negara, nak tengok Allah Subhanahu wa taala sayang atau tidak sayang kepada mereka, tuan-tuan dan puan, tengok masjid. Kalau masjid itu kering kerontang, maknanya Allah tidak menyayangi mereka, kasih sayang Allah tidak bersama dengan mereka. Tapi kalau masjidnya penuh tuan-tuan yang saya tengok di Golok, yang saya tengok di Yala, yang saya tengok di Fatani sebagai contoh tuan-tuan dan -tuan, puan, lebih baik daripada kita. Rasanya itulah tempatnya, tempat pusat kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada insan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya marilah kita bersama-sama seruannya tuan-tuan. Marilah berkeberkatan dengan kehadiran Bapak Mi pada malam ini dengan kehadiran bersama dengan Ustaz Abdullah bersama dengan kita yang Ustaz Allah memimpin dalam Ramadan ni Ustaz hari-hari Ustaz Ramadan ni hari-hari baca Quran Ustaz baca Quran ramai baca Quran 300 400 orang di hadapan ni Ustaz yang membaca Quran dipimpin oleh Ustaz Abdullah alhamdulillah dan lain-lainnya Ustaz Abdullah ni specialitinya adalah Al-Quran specialitinya adalah menterjemahkan Al-Quran Spesialitinya lah membaca Al-Quran mengikut cara bacaan Al Quran yang sebenarnya. Cara ini tuan-tuan dan puan apa yang disebutkan insya-Allah dalam beberapa hal. Saya lihat Ustaz Abdullah tuan-tuan dengan buku yang ditulis dan sebagainya dengan dengan Ustaz Abdullah dapat menjelajah di mana tempat-tempat. Saya tengok uh, dalam dalam uh, Facebook ada pergi Kajang baru-baru ni uh, dan sebagainya. Alhamdulillah. Inilah sumbangan Ustaz Abdullah dengan ilmu yang Allah berikan kepadanya untuk disampaikan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan, akhirnya sekali lagi kita mengucapkan ribuan terima kasih yang tidak terhingga kepada Al Fadil Datuk Seri Muhammad Zain Muhammad bersama dengan Datin, bersama dengan anak-anak beliau dan juga bersama dengan pembantu-pembantu yang memang bersedia Saudara membantu untuk menjayakan majlis-majlis seperti ini. Maka dengan itu tuan-tuan dan -tuan insya-Allah uh, saya pun tak tahu apa lagi selepas ini mungkin macam mana apa ni Datuk Seri. Selepas ini apa dia? Ustaz Abdullah. Ustaz Abdullah. Ustaz Abdullah tambah sikit ke macam mana uh, dia kata Ustaz Abdullah kena tambah sikit. Sila Ustaz. Alhamdulillah dan mudah-mudahan insya-Allah dengan apa yang kita dengar tadi daripada uh, Maulana Bapak uh, Amir dan Datu Hasan Ali semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada kalangan mereka yang beramal dengan apa yang mereka dengar inilah yang penting inilah hadiah yang dibawa oleh uh, Maulana Tuan Guru daripada tempat yang jauh menyampaikan kepada kita ilmu mudah-mudahan insyaAllah kita guna ilmu ini insyaAllah ta'ala daripada hari ini insyaAllah kita akan tiga berkara yang dijaga oleh Rasulullah yang dijaga oleh para sahabat yang dijaga oleh para ulama hingga zaman ini da'wah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan tazkiyah dan belajar ilmu agama yang bawa kita kepada Allah subhanahu سبحانه وتعالى الله برفرمان دي القرآن واعلموا أن فيكم رسول الله كتاه الله بواسانيا دي دلم ديري كمو أدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم تيد أدى سيابة دي أن تركيت ملئن كان دي دلم أدى كبايكا أدى كبايكا تابي آه إبارة آه دي دلمنا أدى قولة كالو تأكد شو قولة تأجدي تأجدي مانيس تى دا أدى سيّبا دى أن تركيت عملين كن دى دلّام ديرينى أدى كبايكن أدى كمانيسن إيمان كمانيسن تقوى دن دعوة دن محبك بعد الله سبحانه وتعالى تبى ما كمانك كتنا جديكا إيمان إتو مانيس أتوم دى دلّامى دعوة بعد الله كل الله سبحانه وتعالى untuk belajar dan mengajar balighu anni walau ayah walaupun satu aya menyampaikan daripada aku walaupun walapun satu aya keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk belajar keluar dari pada rumah kamu ke majlis ilmu seperti majlis ini mudah-mudahan insyaallah kita dapat kemanisan iman umur dunia ini tak lama lagi tuan-tuan puan-puan sekejap sahaja sementara kita akan kita akan mati tapi apakah bakalan kita di dalam kubur kita selain dakwah dan iman dan ilmu yang kita dapat di dalam dunia سموقة الله سبحانه وتعالى كان كتاب دري بدأ أهلين دري أهل رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يمدك كان سنة سنة نبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يمدك كان همبا همبا الله الله بكم جاء كان همبا الله دري بدأ الله سبحانه وتعالى يمدك كان ساورة مسلم كبدى مسلم ينلاين بكم جاء كان ساورة مسلم دري بدأ سودارين يأتون دري بدأ سودارين يا مسلم يمدك كان ثم أمة إسلام كبادا الإسلام يمدك كان أمة الإسلام كبدا أجر النبي محمد صلى الله عليه و وآله وصحبه وسلم ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دنسمو الله سبحانه وتعالى بنيك أمور توانقولوا كيتا دنسمو الله سبحانه وتعالى يلما كان دي برقي بلي دن سلامات دن تكوى دن إيمان ظاهر دن باطن آمين اللهم آمين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ظاهره وباطنه أن تغفر لنا ذنوبنا وأن تكشف لنا كروبنا وأن تعجل لنا مطلوبنا وأن تجعلنا من الآمنين المطمئنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اغفر اللهم ذنوب الحاضرين والحاضرات اصلح اللهم شؤون الحاضرين والحاضرات اللهم ثبتنا وياهم اكمل ثبات وادخلنا في دوائر اهل الاخبات واصرف اللهم عنا وعنهم جميع البلايا والمصائب والامراض والعاهات والافات نسالك كمال الصحه والعافيه والسلامات وحسن الخاتمه عند الممات يا رب الارض ويا رب السماوات سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين باب أمير دن داتو حسن دن سومه حاضرين دن حاضرات دن دوجك بده داتو سريزين دن سومه كل ورقة بق القرآن يمني مركن دمنه دبكن مجلس بده ملاميني سموك الله سبحانه وتعالى ملئاكن كيت الدنيا دن آخره ظاهر دن باطن آمين اللهم آمين دن سبنانيا كيت سنتياس مجلس ديسني أدا مجلس بولانن أدا مجلس, مجلس هارين أدا مجلس مينجوان دن إن شاء الله تعالى هاري إثنين هاري هري كميس جمع السبتو كيت مولانا باب أمير كيت setiap hari hari butih kita puasa uh, ramai-ramai insyaallah kamis dan Jumaat dan sabtu di sini kita puasa ramai-ramai semua di jumbo hadir dan setiap hari kamis dan Jumaat kita ada majlis pada waktu bagi di sini tadarus al-quran dengan sana yang muttasil dan setiap hari kamis malam kita ada majlis bayan di tempat ini juga setiap hari isnin ada kelas fikah uh, empat mazhab alhamdulillah tiga perkara tersebut yang disampaikan oleh maulana tadi alhamdulillah kita menjalankannya di tempat ini juga alhamdulillah mudah-mudahan kita istiqamah دموا دمودن إن شاء الله سما سما كي تطول من لون أنتم مجانا كنيا إن شاء الله إن شاء الله تعالى جزاك الله خير الجزاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.